Alah. Air pula tak ada, sakit perut ni. Itulah tadi makan belacan banyak sangat. Aduh, mana nak cari air ni? Alah, hai. Alah, hand sanitizer pun jadilah. Aku dah tak tahan ni. Mana aku nak buang ni? Aduh. Ah, kat sini pun jadilah. Hai, Aiman. What happened? Saya sakit perut ni. Sakit perut? Air tak ada. Air tak ada. Saya pakai hand sanitizer, jadilah. Hei, jangan Aiman. Tak boleh tu. Habis okay. Tu nak pakai apa? Boleh Aiman. Aiman boleh pakai batu. Oh, batu? Ya, untuk istinjak. Boleh pakai batu. Mana batu? Saya bagi batu. Enti nampak ini batu. Batu pun boleh juga? Boleh Aiman. Alah, selamat ada batu. Okey Zat. Okey, see you tomorrow. Saya pergi dulu. Sakit perut. Didik TV KPM. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan jamil musyahidin wa mustami'in al-kiram khususan litulab wal muallimin wa syukran aidan li ida'atil Didik TV wa ahlan wa sahlan ila barnamish teroka Didik TV KPM. Alright, anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman sebagai host anda dalam Didik TV KPM. Hari ini kita dalam subjek asy-syariah. Oh, lega perut saya tadi. Selamat sempat membuang. Ha, tapi jangan bagi tu orang tau. Ha, saya pakai batu je tadi. Ha, selamat ada Ustaz Ismail. Terima kasihlah Ustaz. Okey Aiman. Beres. Eh, rupa-rupanya pakai batu pun boleh saya? Boleh Aiman. Lah, saya ingat pakai batu. Tapi tadi saya ingat nak pakai hand sanitizer. Tak boleh Ustaz. Hand sanitizer tak boleh. Tak boleh Ustaz. Okey, lepas ni Ustaz cerita kenapa tak boleh pakai hand sanitizer. Boleh Ustaz? Boleh. Okey, tapi tadi sebab saya pergi toilet Ustaz. Jadi saya kena pakai hand sanitizer dululah. Ya, betul. Boleh Ustaz? Kita kenakan cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Okey, baik. Okey, baik Ustaz. Hari ini sebenarnya kita nak cerita pasal apa ni Ustaz? InsyaAllah hari ini Aiman, kita akan menyentuh tentang tajuk istinja. Oh, Ustaz nak ajar saya lah ni. Kita belajar, kita sama-sama belajar. Okey, kita nak sama-sama belajar. Yalah, mana tahu emergency Ustaz ya. Ya, betul. Tiba-tiba air tak ada, kita ni pergi travel kan. Tiba-tiba air tak ada dan sebagainya. Rupanya ada cara yang ditetapkan oleh Islam. Tapi sebelum tu kawan-kawan saya pun nak belajar juga. Okey, baik. Kita nak jemput murid-murid kita untuk bersama dengan kita pada hari ini. Dipersilakan. Alright. Hai, assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Kaifahalukum jami'an? Alhamdulillah. Okey, baik. Pernah tak ada pengalaman beristinjak ni murid-murid kita? Fazilah. Fazilah pernah ada pengalaman tak? Tak pernah. Tak pernah eh? Okey, tapi tak apa. Nanti one day mungkin dia belajar di overseas, Ustaz. Kok tak ada air dan sebagainya. Kita boleh praktikkan. Baik. Sebelum kita mulakan kelas, Ustaz, kita nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu, Ustaz. Boleh? Ya, tafadhal. Okey, pertama sekali kita nak berkenalan dengan Fazilah. Boleh kenalkan diri Fazilah? Araf nafsak. Tafadhali. Boleh kenalkan diri? Ya. Assalamualaikum Ustaz dengan Abang Aiman. Nama saya Nur Fadilah binti Abdullah. Boleh panggil saya Fadilah. Saya dari Sekolah Menengah Agama Sultan Ismail Dungu. Cita-cita awak ni nak jadi apa ni Fazilah? InsyaAllah seorang doktor. Jadi doktor Ustaz. Terbaik. Okey, baik, terbaik. Seterusnya kita nak berkenalan pula dengan Fitrina. Betul ke Ustaz? Fitrina. Ya, Fitrina. Fitrina Huda. Fitrina, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz. Nama saya Fitrina Huda Nasir binti Osman. Boleh panggil saya Huda. Saya dari Sekolah Menengah Agama Sultan Ismail Dengan. Okey. Cita-cita awak, Fitrina? Seorang peguam. Peguam. Itu dekat ofis peguam tu nampak gaya tu. Okey, seterusnya. Kita nak berkenalan pula dengan Najiha. Ada Najiha? Ada. Assalamualaikum Ustaz dan Aban Aiman. Nama saya Nurul Najiha binti Safura Hazmani. Boleh panggil saya Najiha. Saya dari Sekolah Menengah Agama Sultan Ismail Dungun. Nampak dungung Ustaz eh? Dungung. Okey, seterusnya. Dia ada ideram sikit situ. Kita nak berkenalan pula dengan Adam. Silakan Adam. Assalamualaikum ya Ustaz. Waalaikumsalam. Ismail, Abang Aiman. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya Muhammad Adabi Fazan dari Sekolah Menengah Agama Sultan Zainal Abidin Ladang.
Okey, terima kasih Adam. Dan seterusnya kita ada Zulhairi. Silakan. Assalamualaikum Ustaz dan Abang Aiman. Nama saya Muhammad Zulhairi bin Zainal. Sekolah di SMA Sultan Zainal Abidin Ladang, Kuala Terengganu. Huh, semak sungguhmu. Budak mana ni? Okey, terima kasih Zulhairi. Seterusnya kita ada Adli Firdaus. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Ustaz dengan Abang Aiman. Nama saya Muhammad Adli Firdaus bin Johari. Boleh panggil saya Adli. Saya bersekolah di SMA Sultan Zainal Abidin Ladang, Terengganu. Alright, terima kasih kepada murid-murid kita pada hari ini. Kerana pelajaran kita ni nampak macam yalah, apa ni? Dia nampak macam perkara seolah-olah perkara tu dia menjijikkan. Menjijikkan. Tapi ianya adalah satu fardu. Satu fardu Ustaz eh? Ya, saya. Kenapa fardu Ustaz? Maknanya kalau kita tak bersinjak betul-betul ni, maknanya kita tak boleh nak solat lah Ustaz eh? Ya, saya. Oh. Ia akan menyebabkan solat kita ini tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, sebab tu benda ni sangat penting Ustaz. Ya, betul. Yalah, maklumlah kita nak beristinja ni, kita dalam keadaan nak membuang ni Ustaz eh. Ya. Dia mana boleh tunggu-tunggu Ustaz? Dia kadang-kadang dia tak datang tangguh, emergency. Eh? Okey, emergency. Baik, atas meja kita ni ada banyak bahan, banyak barang yang akan kita perkenalkan selepas ini. Mungkin selain daripada air, ada lagi bahan-bahan yang boleh kita gunakan untuk beristinja. Tapi sebelum tu Ustaz, kita berehat seketika. Okey, boleh Ustaz? Murid-murid jangan ke mana-mana, kembali selepas ini Teroka. Didik TV KPM, kembali selepas ini. KPM. Didik TV KPM. Ahlan wa sahlan menjadid ila barnamish Teroka Didik TV KPM. Alright, hari ini kita nak belajar tentang istinja. Tapi kita tak adalah buat dalam toilet Ustaz eh. Ya, betul. Sebab istinja ni ialah kita tak tahu kadang-kadang toilet pun tak ada Ustaz. Betul. Dekat tepi highway. Ustaz dulu belajar kat mana Ustaz eh? Saya belajar di Mesir Aiman. Ustaz belajar di Mesir. Yeah. Ustaz ada pengalaman tak dalam keadaan ialah tengah travel ke apa semua tiba-tiba tak ada air? Tepi highway pun jadilah. Itu. Dia kena orang kata menyelamatkan diri. Menyelamatkan diri. Dan suasana terdesak tu kita kena kreatif sikit. Dan Islam telah menunjukkan cara yang khusus setelah kita membuang air kecil atau membuang air besar. Yalah Ustaz. Dalam keadaan macam tu sebab di luar negara dia tak macam Malaysia. Malaysia ni sikit-sikit R&R. Depan sikit R&R, depan lagi R&R. Tapi di luar negara tu Ustaz tak semua tempat yang ada toilet dan sebagainya. Baik Ustaz, hari ini kita nak belajar tentang istinja. Tapi sebelum tu Ustaz, ada kawan-kawan kita ni tak faham lagi istinja. Istinja. Istinja tu benda apa? Ya betul tu. Biasa mak kita kata basuh o-ok katanya kan. Tapi hari ini kita nak tahu apakah itu istinja. Mungkin sebagai permulaan ni Ustaz, dipersilakan. Taib. Qabla an nabda darusna li hadha al-yawm ya abna at-talabah al-habibah, labudda alaina an nata'arraf bita'arif awil maqsud anil istinja. Taib. Man minkum yurid an yubayyana lana bita'arif al-istinja. Tafaddal. Taib. Huda, tafaddal Huda bil ijabah. Ma ta'riful istinja? Al-istinja lughatan huwa an-naja'u wal-khalasu minal aza, iaitu bebas ataupun selamat terhindar daripada segala penyakit. Al-istinja syar'an idza la tuma yakhruju minas sabilain, menghilangkan apa-apa sahaja yang keluar daripada dua jalan sama ada kubul ataupun dubur. Aywa tasfik lakum. Mumtaz. Okay, Mumtaz. Itu pengertian daripada sudut lurah Ustaz eh? Ya, dari sudut bahasa dan juga dari sudut syarak, iaitu menghilangkan apa yang keluar daripada sabilain. Sabilain ni maksud dia kubul dan dubur lah. Bahagian dah hadapan ataupun belakang tempat keluar saluran najis kita. Tapi Ustaz, saya ialah kadang-kadang kita pun tak tahu Ustaz.
Ah, nak bersihkan tu macam mana? Nak simbah su simbah ke? Ataupun kita nak sap sekali ke? Ataupun macam mana Ustaz eh? Mungkin Ustaz boleh cerita kat kita sikit macam mana orang kata cara-cara untuk kita beristinja ni. Silakan. Taib. Syukran ya Aiman. Ba'da an nata'arraf bil istinja la budda hunak kaifatan khasatun li istinja. Taib, ma minkum yastati' li yubayyana lana an kaifiyatil istinja. طيب ادم ايوه ادم تفضل ادم الاستنجاء يكون اما بالغسل او المسح بالحجاره ونحوها عن موضع الخروج وما قرب منه ايوه احسنت الاجابه صحيحه 100% ممتاز ادم boleh ceritakan sikit ادم pada kita semua. Dia punya kaifiat dia tu kan. Kita pun nak tahu juga Ustaz kan? Ya betul. Okey Adam boleh cerita sikit macam mana prosesnya tu? Macam mana cara dia? Okey, Adam. Yang Adam baca tadi. Yang Adam baca tadi. Yang Adam jelaskan. Okey, boleh jelaskan Adam? Adam sama dengan kita ke tu? Okey Ustaz, tak apa Ustaz. Mungkin Ustaz boleh bantu? Okey. Okey. Istinja ni dia sama ada menggunakan air bil ghusli awil bil hijarah. Unaka tariqatain imma bil ghusli awil mashi. Mas bil hijarah sama ada dengan kita menggunakan air, pancuran air ataupun kita menyapu dengan batu. Ada dua cara Ustaz. Ada dua cara, tapi cara yang paling afdal ialah kita membersihkan dulu tempat keluar najis tu sehingga hilang ainul najasah. Bila dah hilang ainul najasah tu, sama ada batu ataupun tisu lah zaman moden kita ni kan. Bila kita dah hilangkan najis tu, barulah kita siram atau jirus tempat keluar najis tersebut dengan air. Ini cara yang sebenar. Sebab di waktu itu tangan kita tidak akan terkena pada najis. Maknanya Ustaz, itu caranya yang terbaik. Yang terbaik berdasarkan syarak. Maknanya kalau terbaik ni dua-dualah. Yang pertama sekali dulu. Kita bersihkan dulu. Okey, yang kedua baru kita cuci dengan air. Ya, tepat sekali. Itu yang terbaik eh. Okey, baik Ustaz. Kita nak cerita dengan lebih detail lagi tentang isu ini walaupun busyuklah awak ni kan. Okey, tapi Ustaz, kita nak tahu juga adakah benda ni boleh ke tak boleh buat ni? Yalah, air apa semua kan ada kan. Dan kita mesti nak kena guna air baru bersih. Ya, betul. Tapi Ustaz boleh ceritakan tak? Adakah benda ini disyariatkan di dalam Islam dan apa hukum dia Ustaz? Ya betul. Ya, benda ini memang disyariatkan oleh Islam kerana baginda Rasulullah SAW ketika mana baginda ingin membuat air besar, dia akan meminta sahabat untuk mendatangkan kepada baginda SAW beberapa ketul batu untuk beliau atau baginda Nabi kita beristinja. Ada kalanya baginda meminta air. Kalau kata tempat tu banyak air, maka Nabi akan meminta air bersama dengan batu juga. Itu keadaannya. Tapi dia pun ada adab-adab dia juga. Bila kita nak masuk khalaq ni kan, kita makan dauratul miyah sebelum kita masuk pada apa tu? Toilet. Hukum bahagian hukum tadi. Kita nak tahulah kan. Nak masuk toilet ni pun ada adab dia. Ada adab dia, Ustaz. Agak-agak siapa ya boleh jelaskan pada kita tentang sebersedikit tentang adab tu? Silakan. Aywa, tafadhali. Adab-adab sebelum kita masuk tandas. Pertama sekali kita kena baca doa. Baca doa. Okey, lepas tu kita masuk dengan tangkai kaki kiri. Tapi kadang-kadang tak sempat Ustaz. Sekut. Dia berlari terus. Berlari terus. Dia macam melompat masuk dalam tu. Tapi kenapa kena baca doa-doa ni lepas tu kena langkah kaki kiri lagi Ustaz? Kenapa kena buat benda tu Ustaz? Ia disunatkan sebab al-khala' ataupun dauratul miyah tu yang kita namakan juga sebagai al-hammam, tempat atau rumah kepada syaitan yang dinamakan al-khubsu dan juga al-khaba'is. Dia ada dua tu. Satu al-khubsu, syaitan jantan, ya al-khaba'is,
syaitan betina. Mm-hmm. Dia duduk tempat rumah dia lah. Dia punya rumah dia tu. Jadi, so, nak baca doanya tu macam mana Ustaz? Boleh kita minta murid-murid kita baca tak Ustaz? Aywah, tafadhal. Siapa boleh jawab? Doa masuk tandas. Ni kalau tak dapat jawab ni, masuk tadika balik ni. Okey, siapa nak cuba? Silakan. Saya ingat depannya Ustaz. Allahumma ini je. Okey, siapa? Allahumma ini. Silakan. Saya dah Ustaz. Okey, tafadhali. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Okey Ustaz, sebelum kita nak masuk toilet ni walaupun sakit perut, kita baca dulu Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Apa maksud Ustaz? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Syukran ya Fadilah. Ijabah sahihah, mumtazah. Ya Allah, wahai Tuhanku, aku berlindung daripadamu ya Allah, daripada syaitan al-khubs dan juga syaitan al-khaba'is. Syaitan yang dikeji, syaitan jantan dan juga syaitan yang betina tadi tu. Okey Ustaz. Maknanya tak adalah kita buang air itu ditemani oleh syaitan. Ya betul. Okey, baik. Itu di antara ialah kita sebutkan adab Ustaz. Tapi kita nak tahu juga Ustaz. Boleh ke tak boleh ni sebenarnya kita sinjak ni apa hukum dia Ustaz? Ya, betul betul. Alright. Ba'da an nasma'an ta'rif wad dalil fala budda hunna hukmun khas lil istinja. Jadi umma hukum istinja. Okey. Mungkin wahid minggu Zulhairi. Okey, Adli. Adli. Adil. Okey, Adli. Tafadhal ya Adli. Wajibun min kulli kharijin min al-kubuli aw al-tuhuri walau kana khariju nadiran kadami. Wajib kepada semua benda yang keluar daripada kubur dan dubur walaupun dengan kadar yang sedikit seperti walaupun yang keluar itu adalah benda yang jarang berlaku iaitu darah. Bukan semata-mata najis itu sendiri Ustaz, kalau yang keluar tu darah pun kita kena cuci juga. Ya, wajib suci. Jadi hukumnya adalah wajib. Wajib hukum dia. Tak bolehlah dibiarkan Ustaz, nanti bergulat nanti. Dia biar nanti dia ada najislah dekat tubuh kita kan. Yang mana disebutkan tadi apa saja yang keluar daripada kubul dan dubul Ustaz tapi kalau kentut macam mana Ustaz? Kentut tak payahlah kot. Kentut tak payahlah kan. Kentut tu kena tutup hidung je. Okey. Kena lari jauh sikit. Kena lari ya Ustaz jadi ini di antara perkara-perkara yang kita tengok berkaitan dengan istinja ni Ustaz. Mungkin ada lagi yang Ustaz nak cerita tentang istinja ni Ustaz. Okey, betul. Baik. Na'rifu 'an hukum wa nasma'u 'an ta'rif. Wa badin likulli umur min awamir al-ibadah hunaka adillah khassah, yani anda syara' dalil min asy-syara' imma min al-kitab wa imma min as-sunnah, alaysa kadhalik ya abna talabah? Sahih hadha? Na'am. Aywa ustaz, ma minkum yumkin an yadhkura lana hadha ta'rif imma min al-Quran au min as-sunnah. Okey. Tafadhal. Silakan. Siapa nak datangkan dalil istinja daripada al-Quran? Silakan. Taib, mungkin Fadilah. Faddali. Baik, Ustaz. Qawlu ta'ala, a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Surakallahu al-azim min suratul Taubah al-ayah 108. Yang membawa maksud, sesungguhnya Allah menyukai orang yang pembersih. Aywa, syukran laki. Hal hunak dalil ukhra? Hal hunak dalil ukhra min ghairuki mungkin ayujib min talaba akhar? Ada pelajar lain boleh jawab? Ada dalil min al hadis. Okey, Zuhairi. Aywa, Zuhairi, tafadhal. Lamma nazalat al ayah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ma'syarul ansar, inna Allah qad athna alaikum fit tuhur. Fama tuhurukum? Maksudnya sini, wahai kaum ansar, sesungguhnya Allah memuji kalian yang bersuci. Apakah kamu semua bersuci? Tayyib. Nasma'a anna haula al-ansarium
lahum kaifiyatun khasah qabla bai bidi ayu amal min a'mal ibadah au qabla yatawajjahuna wa yastaqbiluna ila Allah. Sebelum nak solat ni Ustaz, aywa okay. Tak ini soal kaifa yakunu hadza tathhir min al hadis an nabawiyyah asyrifah. Aywa tafaddal adli faddal adli qalu natawaddau li salati wa naktasilu min janabah wa nastanji bil ma. Aywa, mereka berkata kami berwuduk untuk solat dan membasuh dan mandi junub dan beristinja dengan air. Aywa, okay. Ah, ini satu panduan lah untuk kita Ustaz. Ya, betul. Ah, satu tata cara ataupun kafiat untuk kita beristinja Ustaz. Ya, betul Aiman. Sebab Ansar ni, kaum Ansar, kita tahu di Madinah tu dia ada dua yang besar, Muhajirin dengan Ansar. Okey. Tapi kelompok Ansar ni Allah memuji mereka. Kenapa Ustaz? Tentang cara mereka beristinja sebelum menunaikan apa-apa ibadah. Membersihlah. Membersihkan ya saya. Okey Ustaz. Taib. Ba'da yubayyin ba'da nasma'al bayan an haulail ansar ma huwa jawab ma huwa radd min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mungkin min jiha. Okey, apa pula maza raddu yaruddu Rasul ya ulal ansar. Qala fa huwa zaka fa alaikum rawahu Ibnu Majah. Aywa fa huwa zak. Maka untuk kamu begitulah keadaannya. Maka maksudnya kalau kata benda tu Rasulullah membenarkan perbuatan yang dilakukan oleh Ansar, ianya juga adalah wajib untuk kita sebagai umat Islam untuk jadi hukum syar'i lah. Ya saya. Oh, okey Ustaz. Jadi dekat sini kita jelas bahawa sebelum kita nak melakukan ibadah tu janganlah kita dalam keadaan berhadas Ustaz eh. Maknanya kita kena selesaikan dulu. Kita kena bersihkan dulu, kita beristinja dulu, bersih dan sebagainya, barulah kita boleh menunaikan solat ataupun kita membaca Quran. Betul Ustaz? Ya, yeah, betul. Okey, baik. Tumah Ustaz. Kita tadi kita dah dengar beberapa tentang teknik kaum Ansar mereka ni sebelum menunaikan ibadah. Okey. Natawaddau qabla solat, mereka ni berwuduk sebelum solat. Wa natasilu minan janabah. Mereka ni itu bersuci mandi selepas janabah ya. Dan juga mereka istinja atau menyucikan najis yang keluar tu dengan air. Okey. Dia ada lagi adab-adab yang lain. Ada adab Ustaz? Ada. Tadi kita yang pertama kita masuk dengan kaki kiri, kita baca doa, kemudian ada beberapa adab lain. Tapi Ustaz, masalahnya tadi saya tak sempat nak ke toilet. Ha. Bertabur je dekat tepi jalan tu Ustaz. Ini sudah ada adab-adab Ustaz. Ada adab dia. Lepas tu ada tempat-tempat yang ada boleh tempat-tempat kita dia membuang Ustaz eh. Ya saya. Alamak. Tepat sekali. Malu saya Ustaz. Lepas ni kita ceritalah. Tapi emergency. Itu darurat. Dimaafkanlah. Okey baik. Dah macam ayam lah pula eh. Main-main tabur kodan je. Kita berehat seketika. Murid-murid jangan ke mana-mana, lepas ni kita nak cerita lagi tentang istinja. Boleh Ustaz? Boleh. Kembali semula selepas ini Seroka Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Okey, kembali dalam Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya Aiman Sufian Azman sebagai host anda dan juga guru kita pada hari ini Ustaz Ismail. Ya. Okey Ustaz. Ada apa kat tangan Ustaz tu? Aiman. Anta nampak ini batu? Kenapa Ustaz? Okey, anta nak bersuci istinja, anta boleh pakai ini batu. Oh, saya ingat Ustaz nak pelangkung kepala saya tadi. Rupanya dengan batu ni pun kita boleh beristinja Ustaz eh. Ya, dengan batu ni salah satu alat istinja dalam keadaan yang darurat, terdesak.
Okey, lepas ni Ustaz, kita pasal batu eh. Okey, baik. Boleh Ustaz. Tapi sebelum tu Ustaz, saya muskil lah Ustaz. Ada tak syarat-syarat yang perlu kita penuhi sebelum kita nak beristinja ni Ustaz? Ada syarat-syarat tak? Ya, betul. Ada. Okey Ustaz, kita nak tanya murid-murid kita Ustaz eh. Ya, okey, silakan. Tak, hunaka syurutul istinja la budda an na'rifuha qabla qabla an nabda bi istinja. Tayyib, ma hiya hadhihi syurut? Tayyib, jiha, tafaddali. Jiha? Ya, Ustaz. Ma hiya syurut? Syurutul istinja. Awalan ayakunu bil ma'u mutlaq. Aywa. Ayakuna bil ma'il mutlaq. Limaza? La budda ayakuna bil ma'il mutlaq. Huda, mungkin you bayin lana? Tubayin lana? Huda, tafaddali. Wahua afdalu wa aslu fit tathhir minan najasa. Aywa. Wa yajuza al istinja bil hajar qabla istimalil ma. Aywa, sahih. Oh, okey Ustaz. Betul. Cantik. Kita nak tanya Adam pula Ustaz. Adam. Okey. Boleh Adam. Dia maksudnya air itu adalah asal dan yang afdal. Okay. Dia guna pakai untuk istinja. Itu first kali. Kalau ada air lah. Kalau orang kata ada air. Ataupun orang kata kita boleh menggunakan selain daripada air. Oh. Boleh, boleh menggunakan selain daripada air. Sebab kalau kata kita gunakan batu apa namanya ya? Siapa boleh jawab? Adam lah, kita tanya Adam. Boleh tak Adam? Ya Ustaz. Kalau kita pakai batu tu. Ya jus Ustaz. Okey, ya jus hukumnya. Apa nama istilah tu? Batu dalam bahasa Arab dipanggil al-hajaru. Aywa al-hajar. Dan cara menggunakannya bila kita pakai al-hajar dinamakan al-istijmar. Oh, al-istijmar. Al-istijmar. Oh, aywa. Kalau kita menggunakan batu. Saya pernah pergi satu hotel ni Ustaz. Okey. Hotel ni Ustaz di luar negara lah kan. Aywa. Dia tak ada pipe Ustaz. Oh. Memang tak ada air. Kemalangan lah di situ. Kemalangan. Okey. Yang ada cuma tisu je Ustaz. Alamak, macam mana buat Ustaz? Boleh ke? Boleh. Boleh eh? Boleh juga kita pakai tisu. Kalau kata kita tak ada apa alatan selain daripada air, kita diharuskan oleh syarak untuk menggunakan tisu. Sebab apa ya? Kita diharuskan menggunakan tisu? Okey. Siapa murid boleh jawab? Okey, Ali. Sebab apa kita boleh diharuskan menggunakan tisu? Sebab tisu mempunyai permukaan yang kesat untuk menghilangkan najis. Sebab tisu boleh menghilangkan najis. Betul ya jawapan tadi, Adli? Adakah anda yakin? Yakin? Mutakib bihazad jawab? Saya yakin 100%. Saya yakin. Yang lain sokong jawapan Adli tadi? Anak-anak yang lain? Confirm? Sebelum saya bagi hujah saya? Confirm. Okey, betul. Ini macam boleh jadi peguam ni. Yang peguam boleh jadi peguam. Okey, cerita anda tu insya-Allah akan tercapai semua. Saya doakan. Insya-Allah. Tapi Ustaz, itulah bila kita ingat pasal kesat dengan tisu ni Ustaz. Ya. Teringat bila mana di luar negara sana Ustaz. Bukan saja-saja kita nak kesat pakai tisu ni. Ya, betul. Sebab bila di luar negara ni kan sejuk. Betul. Kalau kena air beku Ustaz. Ketak orang kata. Jadi orang kata bukan saja kita pakai tisu kadang-kadang. Dan biasanya kita akan bersihkan terlebih dahulu baru kita cuci dengan air. Betul Ustaz? Ya, betul. Okey, baik. Mungkin ada lagi Ustaz, syarat-syarat yang perlu kita penuhi untuk istinja ni Ustaz. Tadi dia kena ada air mutlak. Ya, saya. Air mutlak ni kalau hand sanitizer ni kira mutlak ke Ustaz? Dia dah mutakhayyir. Dia dah bercampurlah. Dia dah bercampur. Sebab itulah Ustaz tak bagi saya guna tadi. Ya. Okey. Nah, ya Iman. Ajal pembasmi kuman ni. Okey, seterusnya. Okey. Kenapa ya kita diharuskan atau disyaratkan gunakan air mutlak ni? Tak boleh air mustakmal, air mutaghayyir, air mutanajis. Siapa ingat? Siapa boleh bantu jawab? Okey, Zuhairi. Sebab ianya bersih dari segala kotoran. Ya. Betul. Kalau air mutanajis ni dah bercampur dengan najis. Dah bercampur najis dah. Kalau mutaghayyir macam nilah dia dah berubah. Dia dah berubah. Kalau air ni sedap pula, saya tengok air susu ni. Tak boleh, Ustaz, susu? Tak boleh.
Sebab dia dah berubah air. Lah. Ha, dia berubah daripada sifat air mutlak tadi tu. Okay. Air mutlak ni dia suci dan menyucikan yang lain. Oh, suci dan menyucikan. Ya. Okey, baik Ustaz. Seterusnya Ustaz. Okey. Kemudian kita juga diharuskan menggunakan benda-benda yang kasar. Apa benda-benda selain daripada air mutlak. Hmm. Contoh seperti tisu, batu. Kenapa ya kita disyarakkan atau diharuskan menggunakan alatan tersebut untuk istinja? Aha, ada murid kita nak cuba tak? Okey, silakan. Okey, tafadhali Huda. Li'annahu yazilu 'anil najasa wal ma'u yazilu asraha. Ayuh, sebab dia dapat menurunkan ataupun orang kata menyucikan najis tu. Najis ada dia ni melenyapkan, menghilangkan, najis. Dan juga air ni dia menghilangkan seluruh kesan dia. Dan dia ada satu lagi sifat yang kena ada pada alatan tersebut. Okey. Ha, al-khusyunah. Khusyunah tu apa? Khasin. Bisifatil khasin. Iaitu dia ni kesan. Kesan. Ha, kalau kata licin tak boleh juga. Licin tak boleh juga. Kalau pakai plastik. Oh, tak apa. Sebab apa Ustaz? Sebab dia licin. Nanti kita akan tahu antara benda-benda yang boleh dan tak boleh untuk kita guna pakai sebagai alatan istinja selain daripada air. Okey, tadi kita dah tahu dah kalau kita guna air kena cari air mutlak. Ya saya. Tak boleh guna air sirap. Ya betul. Air sirap tak boleh. Jadi untuk selain daripada air ini macam mana pula Ustaz? Baik, gunakan syurutun ukhra lil istinja bighairi istidanil ma. Baik, ma mungkin yubayyin lana atau yuwaddih lana an istinja bighairil ma uridu min jiha. Yajuz istinja dengan perkara seperti benda seperti al-waraku. Waraku daun kering. Kita ada daun kering, Ustaz? Ada. Ada daun kering, Ustaz? Betul. Oh, daun kering. Boleh, Aiman. Daun kering ni. Batu saya bawa. Kadang-kadang kecemasan tadi kan. Betul, kalau kata saya tertinggal batu, daun ni pun boleh. Jadilah, Ustaz. Jadilah. Janji ada. Dan jensi kan. Betul. Yang penting sifat dia kesat, Ustaz. Ya, sifat dia kesat. Dan dia ada sifat-sifat lain. Dia ada syarat lain. Baik. Mahya syurut al-istinja bighairil ma. Okey, silakan. Okey, Adam. Tafadhal, Adam. An yakuna al-mustanja bihi tahiran. Qali'an alin najasa wa ghairu mutarrab. Okey, saya cek jap. Tak ada najis, bersih, betul. Ada kesat. Yeah. Okey lah, Ustaz. Boleh? Ya, boleh. Tapi kalau tiba-tiba terkena tahi burung, Tak boleh. Tak boleh. Automatik kita kena letak tepi. Cari lain. Kena cari lain. Okey, santai Adam. Seterusnya, Ustaz. Hal yajuz alaina an nastanji bizujaj aw il plastik masalan. Andama kunna fi safar walam yujaz asya al khusyuna bi sifati khusyuna walam naltaqi asya walam nalaqi bil awraq wa manadil fa indana zujaj. Hal yajuz an nastanji bi hadza syai? Boleh ke tak? Boleh tak kita nak istinja dengan zujaj? Aha. Silakan. Ayuh. Okey, siapa tu? Siapa? Jiha. Okey. La yajuz, Ustaz. Kenapa yajuz? Limaza? Li'annahu amlasun. Ayuh. Wala yazilu an-najasah. Wala yuzilu an-najasah. Sebab dia amlas. Dia licin, Ustaz. Dia licin. Tak boleh. Maknanya kalau kita pakai zujaj ni, Ustaz, pakai zujaj ni bekas kaca, Ustaz. Ya, saya. Bekas kaca macam ni. Macam tu, bekas kaca. Ni botol. Botol apa ni? Botol kaca lah. Botol kaca ni kan. Jadi kalau kita senjap pakai ini, dia tak lekat lah orang kata. Ya, betul. Okay, dia jalan lalu gitu je. Jadi tapi sebab permukaan dia licin. Ya, saya. Walaupun dia besar pun tetap tak membantu juga. Ya. Okey, baik. Kita nak tahu lagi, Ustaz, apakah siri-siri seterusnya? Toib. Hunaka asya ukhra. Ada mujawaz al-istinja bizujaj. Lakina hunaka al-asya ukhra masalan al-hubus awil azab. Taib. Ma sabab adamu jawaz ikhdam istikhdamil hubus lil istinja? Okey, silakan. Ayuh, tafadhal. Zuhairi Adli. Silakan, Adli.
Ali Anna, Al Hubsi, Al Mustanjay, Al Muhtaram. Ayuh. Yelah Ustaz, kalau saya tengok roti ni Ustaz. Ya. Ni dia dah menepati dah saya rasa. Ya, sebab betul. Dia kesat. Dia kesat. Ini kalau orang kata boleh bersih lah kalau pakai ni Ustaz. Ya betul. Clear. Tapi tak boleh Ustaz. Tak boleh. Haram. Sebab dia benda yang dimuliakan. Oh, yelah. Takkanlah makanan kita buat macam tu. Ya, betul. Ustaz, dia ada benda-benda yang tak boleh. Ada benda-benda yang boleh. Kan? Okey, kalau ikut kesat dah ni. Alright, seterusnya Ustaz. Okey, seterusnya dalam penggunaan semua alatan ini kan, dia ada syarat lain. Dia ada syarat istinja berair ilma antaranya ayastamilahu qabla ayajifal kharij min al-qubul aw ad-dubur. Kita kena pakai alatan ni sebelum kering al-kharij. Awin najasa, daripada kubul ataupun dubur kita. Jangan tunggu esok lah. Jangan tunggu esok. Esok pun dah mesti kan? Tak boleh. Betul. Okay. Dia kena apa? Berturutan. Berlangsung, orang kata proses tu bertartib yang lebih mana. Okay. Lepas buang air terus otomatik. Terus kita cuci. Iya betul tu. Tapi saya rasa macam seram sikit Ustaz. Kalau pakai yang ni. Boleh juga Batu. Boleh. Boleh Ustaz. Boleh tapi disebabkan batu tu terlalu besar kan. Kita susah kena handle lah. Kesukaran tu menyebabkan makro lah untuk kita guna pakai. Maknanya kalau boleh pakai batu kecil-kecil lah. Batu yang kecil-kecil yang comel-comel kan. Okay. Sama ada 3 biji batu ataupun 5 ikut jumlah yang ganjil. Paling kurang berapa Ustaz? Paling kurang 3 lah. 3 lah. 3, 3 biji batu. Tapi Ustaz, yang ni kena hati-hati Ustaz. Oi. Nanti luka pula nanti. Betul. Okey, baik. Itu di antara ciri-ciri ataupun syarat-syarat yang boleh kita ambil. Ada lagi ke Ustaz? Ada syarat lain. Dia hendaklah alla yujawiza al khariju safatal aliyati aw hashafaz zakar inda syaza hashafaz zakar inda rajul wa ma yuqabiluha min makharij bol inda al unsa. Dia tidak boleh dia melepasi najis yang keluar tu daripada kita punya bahagian punggung kita itulah ataupun kemaluan lelaki. Okey. Ataupun kemaluan perempuan lah kan. Dia tak boleh benda tu, maksudnya dia tak boleh melelehlah. Kalau meleleh tu kita kena bersihkan dengan teliti. Faham Ustaz. Maknanya dia tak adalah orang kata istilahnya kencing bersepah kan. Tak adalah orang kata-kata kan. Okay. Orang Johor kata bereceh. Bereceh. Habis kena habis kaki sebagainya. Itu kan. Maknanya bila kita dah buang air tu kita terus bersihkan di bahagian yang keluar tu. Ya betul. Okey baik Ustaz. Cantik. Kemudian dia ada syarat yang keempat. Okey, siapa pula? Okey, siapa pula yang boleh nyatakan syarat yang keempat tu? Okey, Zulhairi. Alla yang takilu anil mahalli allazi asabahun najisun asna al khurujihi. Maksudnya tidak boleh berpindah tempat ketika keluarnya najis itu. Tak boleh berpindah tempat ya. Maknanya bila kita buang air dekat tempat tu Ustaz. Ya. Kemudian kita pergi pula ke kampung sebelah. Maklumlah nak cari kertas. Tak boleh Ustaz. Tak boleh. Itu satu. Kemudian dia tidak boleh, kita pun tak boleh kita nak yang terkelaan mahal lazi asabahun najasa. Kita tak boleh orang kata benda tu najis tu dah keluar kat situ. Okey. Kemudian kita sapu pula kat tempat lain yang tak kena najis. Tak boleh. Tak boleh. Kita pakai tisu kan masa tu kan. Kita jadi tempat yang tak bernajis tu jadi menajislah. Betul. Contoh pada papan punggung kita tu kan. Dia tak terkena najis. Okey. Kan? Najis tu cuma keluar daripada bahagian dubur. Kita dah sapu bahagian, bersihkan bahagian dubur dengan tisu tu. Kita sapu pula kat bahagian yang selain. Kotorlah dia. Jadi najis lah kan. Okey. Baik, itu dia. Jadi ini di antara yang kita sebutkan syarat kita untuk beristinjak ni. Kita kena pastikan. Tapi Ustaz, waktu saya nak membuang ni Ustaz kan. Dekat tangan saya ada buku teks saya je. Dah tak ada benda-benda lain Ustaz. Saya pun koyakkanlah sikit buku teks saya tu Ustaz. Okey. Yalah nak buat macam mana, takkan saya nak biar je nanti belalat pula. Betul. Boleh ke Ustaz? Saya nak gunakan buku teks saya tu. Okey, apa syarat kita menggunakan kertas tu? Kertas tu pun ada syarat juga.
Siapa boleh jawab? Siapa boleh bantu jawab? Okey, silakan. Kertas yang diguna pakai itu. Okey, okay. Fadal, Zuhairi. Kalau kertas tu ada ayat-ayat Quran, tidak boleh digunakan. Ha, kalau ada ayat Quran. Ayat Quran eh? Ayat Quran tak boleh ada. Tambah pula yang saya bawa tu buku Asy-Syariah. Oi. Lagilah tak boleh. Memang kan? Tak boleh lah sebab apa? Ada ayat Quran di dalamnya. Hatta kalau buku matematik pun tak boleh saya. Buku matematik. Sebab ia merupakan benda. Buku yang orang kata ilmu lah. Ya, kan? Ilmu untuk menghormati ilmu, makruh hukumnya. Tapi kalau kata ayat Quran tu haram ah. Oh, itu haram. Haram. Kalau kata kertas-kertas yang biasa ni, kertas-kertas iklan yang orang kata kita jumpa dan kita tersebut dalam keadaan yang suci, bersih daripada najis, kita boleh guna pakai sebagai alatan untuk kita membersihkan buang air kecil ataupun buang air besar tadi itu. Tapi Ustaz, saya jalan-jalanlah dekat tepi jalan tu kan. Tiba-tiba saya sakit perut dekat satu hutan ni kan. Saya masuk hutan. Tiba-tiba Ustaz, saya dah tak nampak apa dah. Saya nampak ada tulang. Ada tulang Ustaz. Sebab saya teringat Ustaz kata kena cari benda kesat. Ya. Jadi saya tulang kata tulang kesat juga, betul juga tu. Tulang pun tulang Ustaz. Macam mana? Boleh ke Ustaz? Kita tanya anak-anak murid kita. Boleh tak kita guna pakai Adam. Tulang? Huda. Lama tak dengar suara Huda. Okey, silakan. Adam ke Huda? Huda. Silakan Huda. Boleh tak kita pakai tulang? Layar jus. Layar jus? Kesatlah Huda. Tak boleh. Sebab apa ya? Jihad boleh bantu. Sebab apa tak boleh, Jihad? Sebab tajam. Sebab tajam. Okey. Jihad? Sebab tulang tu benda yang mulia. Dia benda ada elemen-elemen kemuliaan ni memang kita tak boleh pakai, Ustaz. Macam tadi buku, Quran dan sebagainya kita tak boleh pakai. Ya. Apa ya nama dia? Mungkin yang lain boleh jelaskan? Okey, Ustaz. Kita akan cerita lagi selepas ini, Ustaz. Kita berehat seketika, boleh? Ya. Okey, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Troka Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, kembali dalam Troka Didik TV KPM. Hari ini kita bersama dengan Ustaz Ismail. Ustaz, kita cerita pasal istinja. Istinja ni tak ada siapa yang tak istinja lah. Ya. Semua kalau orang akan melalui proses istinja. Tapi sebenarnya dalam Islam ni sampai tahap itu pun diajar, Ustaz kan? Ya, betul. Padahal takkan tak faham-faham kot. Tapi sebenarnya dalam Islam ni memang detail. Sebab apa? Dalam Islam mementingkan kebersihan. Jadi kita nak respon murid kita tentang tulang tadi, Ustaz. Boleh sambung tak? Tadi siapa murid kita yang Fadilah bagi respon? Saya minta Fadilah. Kenapa okay, Fadilah tulang ni tak boleh? Li'annahu al-uzmu huwa al-muhtaram. Iaitu tulang adalah benda yang dimuliakan. Jadi tak boleh guna. Betul boleh. Betul jawapan tu ya? Yang lain setuju? Setuju eh? Setuju, tunjuk good sikit. Setuju? Betul. Dimuliakan, Ustaz? Dimuliakan. Baik, Ustaz. Sebarang pakai tulang. Lagi satu, sebab tulang ni di antara makanan para jin. Nanti jin marah ni, Ustaz. Marah. Ustaz, tu hujung tu bola bowling ke apa tu, Ustaz? Ni saya nak tanya. Maismu Hazar Syekh. Yamna Talabah. Maismu Hazar Syekh. Ni kampung lima ni banyak ada. Ganu. Tepi pantai. Apa tu, Adli? Tilka Kurratul Qadami. Kurratul Qadam? Kurratul Qadam. Al-Hazar Sohih, jawabannya. Ada yang nak betulkan? Apa nama dia? Okey, Adam. Silakan, Adam. Ana usahi Hazar jawab, Ustaz. Fadal. Tilka Jawzul Hindi. Jawzul Hind. Jawab Sohih. Jawzul Hind. Dia kata ni buah kelapa. Buah kelapa. Buah kelapa. Dinisbahkan kepada India aja. Tapi apa kaitan buah kelapa dengan cerita kita sekarang ni, Ustaz? Boleh tak? Hal yang jus nastanji bi Jawzul Hind? Boleh tak? Boleh pakai tak? Dia ada sifat kesat. Dia macam daun juga. Kan? Dia ada lebih daripada 3 permukaan. Tapi adakah boleh? Okey, silakan. Siapa boleh jawab? Zuhairi, tafadhal. Layar jus, Ustaz. Limazah? Mas sebab? Dan,
Kerana al-muhtaram. Kemuliaan lah. Sebab dia benda-benda yang mulia. Kan? Benda ni untuk makan sahaja. Untuk makan. Makanan tu boleh guna pakai. Walaupun orang kata macam roti tadi kan. Dia dah kering. Tak nampak sifat. Tapi kita dianjurkan oleh syarak untuk berhati-hati. Ambil, tengok betul ke, confirm ke. Ni roti ke, kertas. Gitu. Tapi dia, Zat, macam saya cerita tadi lah, orang kata kita pergi, Ustaz pun belajar dekat Mesir dulu kan, Ustaz? Orang kata sepanjang perjalanan tu kita tak tahu nak berhenti kat toilet mana. Lalu kita berhentilah kat satu jalan tu. Kita pun dah tak tahu ni. Alamak, aku nak buang dekat mana ni? Jadi, ada tak Islam menetapkan tempat-tempat yang boleh kita membuang ni? Okey, dia ada guideline lah. Dia ada adat-adat atau tempat yang diharuskan oleh syarak untuk kita beristinja. Antaranya, kita tidak digalakkan untuk buang air kecil atau air besar di dalam al-ma'ul raqid, iaitu tempat yang terdapat air yang bertakung. Kena air itu mengalir. Okey. Ataupun kita juga tidak digalakkan untuk membuang air kecil atau besar di bawah pokok, yang di bawah tempat yang berteduh. Contoh di bawah pokoklah. Okey. Dia bukan takut kena peti ke apa dah. Sebab apa, Zat? Tapi tempat tu adalah tempat kata orang musafir berehat, orang musafir berehat kan. Dan juga kita tidak digalakkan untuk beristinja ataupun buang hadas ni, hadas kecil atau besar, hadas kecil di laluan awam. Tempat orang lalu lalang. Takut terpijaklah Ustaz nanti orang lalu kalau kadang kita lalu tu kan. Rumah banyak kucing kan. Ibu pakai kasut terpijak. Allah. Masuk kereta pula, Ustaz. Fail. Aduh, fail. Okey, baik, Ustaz. Saya ada batu ni lah. Macam saya tunjuk tadi batu ni, Ustaz. Tapi masalah saya ada satu je. Tapi Ustaz kata tadi, kena 3 biji batu. Masalahnya saya ada satu je batu ni, Ustaz. Boleh ke? Kita cuba minta anak-anak pelajar kita jawab, anak-anak murid kita. Kalau kata kita guna satu alatan, seperti yang dipegang oleh Ustaz Aiman. Boleh ke ni? Ada satu je. Kita minta... siapa yang nak jawab dulu? Okey. Silakan. Kalau kata benda alatan tu satu je. Satu bagaimana je. Bagaimana cara dia? Apa yang disyaratkan kat situ? Okey, silakan. Sebab benda tu, kita boleh guna tu dengan menggunakan setiap penjuru tu. Maknanya ni ada banyak penjuru ni, Ustaz. Kita gunalah penjuru-penjuru ni. Walaupun satu tapi ada tiga, okeylah. Dia mesti ada sekurang-kurangnya 3 permukaan atau 3 penjuru. Betullah jawapan tadi, alhamdulillah. Okey, baik. Qoblah anantahi, Ustaz. Sebelum kita nak berakhir, mungkin ada apa-apa Ustaz nak bagi khulasah dalam perbincangan kita pada hari ini, istinja. Okey. Khulasahnya kita wajib ingat bahawa istinja ni atau bersuci daripada hadas adalah satu perkara yang wajib yang telah disyarakkan oleh Islam kepada seluruh umat Islam. Sebelum kita melaksanakan ibadah, supaya ibadah kita sempurna dan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang paling penting, Ustaz. Maknanya kalau kita beristinja, kita bersih sebagainya, itu paling mustahak. Sebab apa? Sebab kita nak beribadah, nak solat, nak baca Quran dan sebagainya. Baik, kita ucapkan jutaan terima kasih kepada Ustaz Ismail. Sebab Ustaz, walaupun benda ni kita buat hari-hari, tak semua orang tahu, Ustaz. Kita nak ucapkan terima kasih kepada Ustaz dan kepada murid-murid kita. Nanti jangan lupa makan ikan. Kopok leko jangan lupa bagi Abang Aiman. Okey, alright, kita jumpa lagi lah terus ke Didik TV KPM. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Terima kasih. KPM.